Dato' Yang di-Pertua, saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan, adakah kerajaan mempunyai agensi-agensi atau jabatan tertentu untuk memantau syarikat-syarikat insurans yang agak liat ataupun susah untuk membayar pampasan kepada pihak yang menuntut insurans ini, walaupun kadang-kadang telah diputuskan oleh mahkamah mereka perlu membayar certain amount kepada plaintif, sehingga kadang-kadang dia appeal kepada mahkamah yang lebih tinggi dan ini menyusahkan rakyat. Adakah kerajaan ada mekanisme untuk pemantauan ini? Terima kasih. Yang berhormat, dia ada beberapa prosedur atau cara apabila kita berdepan dengan klaim yang mana banyak kali kalau kita dapat masalah daripada insurans company tak mau bayar klaim. Pertama, dari segi pihak bank negara, kita telah mewajibkan kepada semua insurans company mesti mewujudkan satu department khas untuk setiap pelanggan datang kepada syarikat tersebut kalau mereka mempunyai sebarang masalah dari segi insurans company atau klaim dan apa saja yang berkenaan dengan insurans. Kalau pelanggan itu membeli insurans kepada syarikat A contoh, dia mesti ada satu desk officer full time untuk engage on the policy holders. Kalau masalah-masalah itu tak boleh selesai, kita ada lagi satu jabatan yang dikendalikan oleh pihak bank negara, dipanggil Ombudsman of Financial Services atau OFS. Ini di mana bank negara akan mengendalikan kes-kes klaim yang ada dispute yang boleh diselesaikan. 250,000 ke bawah, you can come to this place. Dia akan selesaikan. Selalunya kita tak pernah dengar masalah isu-isu yang berbangkit dari segi untuk membayar klaim. Yang ketiga, kalau katakan kes-kes yang melibatkan lebih daripada 250,000 dan dia pergi ke mahkamah dan menyebabkan millions of dollars punya klaim ini, yang ini dia kena go through proses mahkamah. Tetapi kalau cakap retail klaim ini, saya ingat kita tidak ada masalah seperti yang biasa kita berdepan dengan kes-kes sebelum ini. Terima kasih. Ya, saya jemput.